masak apa? Hari ni kita masak spaghetti aglio olio. Mula kita didihkan air, masukkan minyak, garam, daun parsley, and then kita masukkan spaghetti. Spaghetti ni kita masak sampai lembut dan masa kita teruskan biarkan seketika. And then kita panaskan minyak yang kita tumis bawang holland sampailah warna golden. And then kita boleh masukkan bawang putih. Bawang putih ni kita tumis sampai naik bau. And then kita boleh masukkan chili flakes. And then kita masukkan serbuk ladi hitam. And then kita masukkan daun parsley dan oregano kalau dia fresh lagi bagus. And then kita masukkan sotong. Sotong ni jangan masak terlalu lama. Kalau lama sangat dia akan rasa liat. And then kita boleh masukkan carrot yang sudah dipotong panjang-panjang. Kita gaulkan seketika. And then kita boleh masukkan setengah cube pati ayam. And then kita masukkan spaghetti yang sudah direbus tadi. Dan kita gaulkan seketika. And then kita masukkan cili merah yang sudah dipotong. And then kita perasakan dengan garam. And then kita gaulkan sampai sebati. Bila semua dah sebati and dah masak, spaghetti siap untuk dihidang. Jom makan.